Hello. Lo bami, bosan pur, gimana cara tesong? Dan berapa? Tati baru. Hello. Tersobek lah ya, ikdam. Kiri. Dan bro, have a nice. Nice day. Lah, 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 lah. Oil saya, kami ini, apa yang kau cung? Oh, kami esok akan lagi nih kau cung. Jun sir? Ile mah tapi kau, ini kau tiu potak kau? Dua potak. Agar sih kau hand batio? Hah? Kau hand batio? Ini aku sudah minum saja. Lah, atau ini kau nih lah, hei? Iya sir? Atau kau sudah berusaha, tiup ani. Kamu yang berusaha? Oke. Cang bazi? Kau. Tapi kau tui. Duita word? Eh, al dila bayar. Hah. Ayo dila, apa pun tiga sah ni. Kira, kamu sekarang tiga tu sah, mau tahu lagi apa cinta? Ani orang apa na? Kau tu berikan. Aku ni ada tu kian sah ni. Ada antek antek mana? Ada kau tu. Ya kau antek. Asa kiu. Ada kau tu. Loi lah, sampai lah. Sama ni orang ni. Katanya bosil wings mana, kira siapa mana sah? Ah, kalau. Ayo, bandel. Nani kan nangkio? Eh, apa itu? Eh, ni kata nani kan nangkio? Nani itu nangkio? Jadi? Di mana? Di mana? Lihat saja, aku jangan lalu lihat tungbaku. Boleh tak? Mau tali tu bunda? Ile ke tungba? Ile ke tungba? Kau sudah jual tak tungba? Ya, ile ke famous sih tungba arah siapa? Orang kau sudah jual tungba? Amila sah? Boleh? Biasa tu mesti bersatu pori mai biasa. Kepada mesti satu paniya pori mai. Ini jadi high resin dah. Time ni sendiri. Kamu tu sebab apa? Kira ni buat apa? Mak kan? Oh iya, aku pun dah main Orbin. Ka? Sore kini dah bosan tu. Ya, tu ekdam weather tu, ekdam kiri kiri lah ekresa, ini. Semua main lusa, kiri lah ekresa. Mosm ekdam cool. Good morning, sore lagi. Oil je, kami bosan tu pulku. Ya, hotel. Ya, hotel mana? Cao. Oh, kami ni dah breakfast. Gordon lagi lekas cao. Orbin sir, bondi alnus. Pada semua kan, loko kos tu. Pada sah. Sahaja mahir, ani kata kutu khara, kapa kau tinggal yo. Abah leksi bumbar ani tak tu. La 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 la. La itu ya tak? Kos tu udah sah. Yes. Bisa be experience kos tu bu? Sopan dani. Ramai lewan ya na? Sopan dani. Ah. Orang ke mana sah? Orang ke mana je na? Ada ramai sana baran tu ni orang ramai lewat itu sana. Ah. Allah. Bau juga, kei? Kos tu udah sah? Ramai ni udah sah ni, na? Ramon yang aku, Ramon bapa. Allah bija sah. Tapi kau amul dia. Tiga sah dah. Merah pun boleh. Kamu yang berasa? Awak ada pergi negara kamu sah? Kini pasi? Kita jalan ke tinjau deh. Tinjau jangan semua lagi sih na. Merah pun boleh. Merah. Lepas tu, main. Kami cheap guest. Cheap guest. Morning tea sah. Kalau sah sah. Mana? Morning tea. Malah, mampu le sama ya. Main dia lah. Ekdom promote orang sah, na? Orang ke? Jiwan sah? Ekdom promote orang.
Hotel Yak and Lodge, Boston Purki Ota Ram Hotel Reza. Tapi apapun koi pasan tu pura orang ni, dalam pasan sok nonce. Yang aku kontak nombor pun yang ni dah. Dia ikut sa. Pur bazar juga, halka kuir lagi rasa. Lagi lah sih, dem cheese cool, pasah. Hello, hello. Tamiyai, bapa lu itu. Siapa ini? Ubi mana? Orang grup pixel lima. Grup pixel lima orang. Kau sila an. Boleh langsung mah? Ubi mana? Ada. Basantapur. बसन्तपुर चाहिँ यो 2300 मिटरको हाइटमा अवस्थित रहेछ एता टु भने त पापालाई एकचोटि अनि जाने हाय राजी हेलो पहिले चाहिँ हामी तमर आइपुगेको छौँ ल हामी तमरबाट धरानसम्मको हाम्रो यात्रा हो बसन्तपुरबाट चाहिँ फर्केर हामी अहिले धरान जाने क्रममा अहिले तमरमा छौँ कस्तो छ त हो जिउँ अब त फेरि अर्को सुरु भयो नि यहाँ हेलो हाय हाय रबिता त गोराजी त भनिली हाल्नुस् अब दिन विश्राम भयो अब एकैचोटि घरमा विश्राम है कता थाहा गर्नु त
Oke, bye. Aja kan, mulai atau log bok apa? Ini apa? Ending loh. Ah, video lagi sih. Ya, amron ti menti ya. Video lagi sih. Ah, video.